Assalamualaikum, apa khabar? Hari ini Samsuri dari perkarata.my dan hari ini bersama dengan saya ialah Honda Jazz. Bukan milik Honda Malaysia, tapi kali ini Honda Jazz ni saya bukan nak review kereta, tapi yang ini saya nak review audio system dia, sebab ini ialah Honda Jazz milik Pioneer Malaysia, sebuah jenama audio yang memang terkenal satu dunia. Kita pun pernah tulis sejarah Pioneer ni kan. Memang they are the pioneers in a lot of technologies. So, apa yang kita ada pada Jazz ni ialah head unit mereka yang terbaru. Kemudian kita ada speakers, dan dekat belakang sana ada active subwoofer dan amplifier. Saya tunjuk satu persatu apa bestnya dan kenapa saya lepas seminggu tak pernah pulang lagi Jazz ni. Jadi apa yang kita ada hari ini ialah head unit yang baru daripada Pioneer, iaitu model DMH-ZS8250BT. Ha, ini sebenarnya ialah head unit pertama Pioneer dengan skrin 8 inci. Jadi saya tunjukkan ke awak dia 8 inci. Nampak? Daripada situ ke sini 8 inci. Ha, terus tekan button volume. Okay, now apa yang dia boleh buat? Ya, selain daripada skrin 8 inci ni, skrin ini juga mempunyai apa orang kata touch and feel macam smartphone. Dia ni sebenarnya senang untuk ditekan. Memang pada pendapat saya, antara terbaik lah pernah saya try lah. Screen capacitive dia ni memang senang untuk ditekan. Memang mudah untuk digunakan dan dia besar. Jadi untuk mereka yang rabun macam saya ni pun boleh. Ha. Dan macam biasa dia ada macam-macam warna dalam pelangi lah dia ada kat sini kan. Dalam dia punya ni, kita boleh tengok macam-macam lah benda yang kita boleh control. Inilah the basic ones lah eh. Tema, illumination, background, clock, whatever, ini semua benda ni semua adalah, even yang China punya pun ada benda-benda ni. Okay, cuma screen dia ni saya cakap betul lah, yang ini memang sedap lah. Ni sedap nak ni, yang ini memang rasa mahal dia tu. Okay, quality screen dia ni pun memang sangat tinggi dan sangat menakjubkan pada pendapat saya. Jadi saya tunjukkan awak. Okay, ni apa yang kita ada kat sini lah. Alright, radio, bluetooth, spotify, usb, ipod, auxiliary, camera view, source off, power off, whatever lah. So kita tengok usb dulu. Alright, dan kita tengok video dulu. So video, apa yang ada daripada usb ni, kita tengok apa yang ada. Now video yang apa tu, format video ni yang dia boleh mainkan ialah pelbagai ya, termasuk MP4 pula, MP4 HD 1080 pun dia boleh main sebab skrin ni memang skrin high def. Dan biasalah DivX pun dia boleh main juga. Okey, jom kita ambil satu daripada 1080 ni, kita tunjuk apa yang ada lah. Ni lagu apa ke jadah ni? Anaconda ni lagu apa ni? Lagu nampak ni, ni lagu ulur. Okey, terang, gelap. Saya kontras kat sini memang nampak clear. Dalam video ni mungkin tak clear lah, tapi saya kat sini nampak Allahuakbar. Nicki Minaj rupanya, Anaconda lain lah pula. Wah, ajak. Okay, tak apa, kita tengok video lain pula. Apa ada kat sini? Kick by the Ocean. Okay, alright. Nah, ini gambar ni seperti yang tengok, dalam video mungkin tak, tapi kat saya ni memang saya nampak clear, jelas. Ada screen, saya tahu yang China pun yang ada screen sampai 10 inci. Tapi tanya kat owner, oh gambar sharp. Tak, sebab dia tak tengok lagi gambar yang ini. Ini memang betul-betul sharp. Ya, yeah? Daripada segi gambar, kualiti gambar, pada pendapat saya, this is among the best already lah. Ya, yeah? Okay. Now, audio. Saya ni memang kaki audio. Okay. Dan kereta saya memang kebanyakannya audio system memang saya dah buat lah. Okay. Dan saya sebenarnya tak berapa percaya tentang head unit. Pentingnya head unit. Saya lebih percaya pada speaker, pada amplifier, pada cara tuning. Itu saya percaya. Head unit tak sangat. Kecuali bila saya sampai kat model yang ini. Sebab apa yang saya suka, okay, contoh lagi sekali ya. Untuk kaki audio, MP3 ni diorang tak berapa suka sangat sebab bunyi dia kurang. MP3 ni orang kebiasaan pakailah, bunyi dia pada diorang memadai. Tapi jika anda hendak betul-betul rasa bunyi yang berkualiti, anda kena cari file-file FLAC. Okay, daripada CD kita boleh convert kepada FLAC. Dan size FLAC file ni lebih besar daripada MP3, tetapi separuh daripada format dalam CD. So kebanyakan kaki audio memang akan menguji menggunakan lagu Michael Jackson, sebab bunyi audio dia memang menarik lah dalam album Michael Jackson ini kan. So
dia bukan pasal kita minat Michael Jackson, tapi audio quality dia. So dekat sini audio quality ni head unit ni memang clean lah. That is pada saya expected. Cuma ni, now graphic equalizer ni, banyak audio system head unit memang ada. Cuma kebanyakan mereka, bila kita letak preset dekat sini, super bass, powerful, natural, vocal flat ni, semua ni hampir sampah masyarakat. Kecuali model yang ini. Bila saya letak vocal, sistem dia betul-betul menala agar bunyi vokal itu balance, lebih kuat daripada biasa, tetapi balance dengan high note dia, dengan bass dia. Dia akan cuba untuk bagi dia sebati. So these things here actually is, I can really use these options. Kalau dulu saya memang akan customkan lah. Okay, kalau dulu saya akan customkan ataupun saya guna flat, sebab saya akan tune daripada amplifier. Bukan untuk Pioneer ni, saya betul-betul boleh guna powerful kalau nak dengar bass tu tinggi, natural kalau lagu tu macam R&B sikit apa semua, dan vocal kalau saya nak dengar lagu macam Raihan, macam Datuk Sheila Majid, vocal mereka power. Yang ni, yang ni Pioneer ni memang betul boleh pakai. Yang itu saya impress sangat, ya. Selain daripada apa orang kata tu, interface dia yang senang. Okay, DB ni ialah database sebenarnya. Awak boleh save benda-benda ni dalam dalam natang ni, dalam head unit ni. Okay, nampak tu, save the database to memory pun boleh. Okay, dia ada banyak function dia kat sini. Dan seperti biasa, kita pun ada Apple CarPlay kat sini. Kalau kita nak Apple CarPlay dia ni pun senang juga untuk digunakan. Jom kita cuba. Tunggu sekejap, tunggu sekejap. Okay, ini ialah interface dia untuk Apple iPhone lah. So normal lah kat sini kan. Waze dah ada, Spotify dah ada, semua dia ada. Yang saya suka ialah bila saya guna Spotify ni. Okay, Spotify, let's say saya suka lagu, ya, yeah. Okay, yang ini ni, okay. Problem dengan Apple CarPlay ni, dia punya interface, dia punya screen nampak tak cantik, betul tak? Kan blank kan. So saya suka yang fancy sikit lah. Bila saya suka yang fancy sikit, saya tekan button ni, dapat yang ini. Sedap lah sikit saya nak pandang ada gambar-gambar, daripada saya pasang yang Apple CarPlay ke kelabu-kelabu ni, ke pejadah kan. Yang ini sedap sikit mata aku nak mandang kan. Okay, cukup pasal head unit ni, dia mahal bersebab. Okay, jadi kita tengok aksesoris lain yang dipasang, komponen lain yang dipasang pada kereta ini. Jadi semua orang tahu komponen paling penting dalam audio system ialah speaker dia, kerana itu yang membuat bunyi. Jadi apa yang dipasang oleh Pioneer Malaysia pada Jazz ini ialah sepasang satu set speaker TS-Z65CH. Harga cadangan dia ialah RM1,488. Dan benda ni nampak simple je. Nampak? Tak nampak apa beza dia kan? Tetapi speaker ini ialah speaker high-res audio. Dia lebih, orang kata apa, frekuensi ya, frekuensi respons dia jauh lebih tinggi, 4 kali ganda lebih tinggi daripada respons speaker-speaker biasa. Dan ia juga datang dengan sistem tweeter dia juga, ya. Dan dalam kereta ni Honda pula Pioneer letaklah dalam housing ni. Ini sebenarnya tak datang, dia datang ini saja. Dan tweeter ni diletak dalam housing ni supaya dia nampak lebih, bukan nampak lebih canggih, tetapi dia mempunyai gelombang bunyinya straight pergi kepada pemandu ataupun tempat penumpang di hadapan. Ya, dan sensitivity yang ada pada speaker ini ialah sehingga 85 decibel. So untuk mereka kaki audio, benda-benda ni memang penting, tapi untuk kita yang penting bunyi. Dan sekarang ni bunyi dia memang meletup-letup. Okey, apa yang anda nampak ini, yang besar lepeh pipih tu, itu ialah Active Subwoofer Pioneer TSWX70DA. Harga dia RM1,888.
kalau anda tanya saya, harga dia tu sebenarnya berbaloi sebab awak tengok sajalah packaging dia. Dia panjang tapi dia rendah, menjadikan boot anda masih boleh digunakan. Ya? Yeah? Dan dia datang sendiri dengan digital bass control khas untuk audio lagu-lagu klasik, jazz, country music dan macam-macam lah. Dan mutu audio bass dia ni pada pendapat saya antara yang terbaik saya pernah dengar, stock standard, sebab clarity yang diberikan tu. Bass dia keluar sebiji-sebiji, dia tak bergaung. Itu yang menarik. Cuma saya nak pesan, ia bergantung juga kepada format lagu anda. Kalau MP3 tu memang kurang sikit, awak pakai FLAC file memang sedap. Dan kat bawah ni, ini Pioneer kata adalah antara amplifier mereka yang terbaik kerana ia sangat fleksibel. Model GM D9604 Bridgeable 4 Channel Amplifier. Yang paling saya suka, dia ada remote controller dekat dalam. Harga menata ni RM1,600. Juga kita tengok controller dekat dalam. Dan ini ialah remote controller untuk amplifier tadi yang di belakang tu. Yang ini saya suka sebab at least kita boleh control daripada dalam kereta. Sebab tak semua lagu tuning dia sama. Cuma yang ini sebenarnya ialah bass boost remote. Maknanya dia lebih untuk bass, which is important. Sebab ada lagu yang bass tinggi, kadang-kadang berdengar-dengar, bergegar, terlampau kuat. Jadi kat sini kita boleh control gain dia, kita boleh control frequency, phase dan bass mode. Jadi yang ini kita boleh letakkan kat dalam ni, ataupun kita boleh cari tempat dan kita tampal lah kat situ kalau kita nak pun. Okay, itulah dia kenapa saya peram jazz ni selama seminggu. Sebab saya seronok betul dengar sistem audio dia ni. Simple ya. Sebab jika anda perasan, dia cuma ada speaker set up untuk bahagian hadapan saja, tetapi head unit dia ni memang benar-benar memberikan kawalan untuk pelbagai parameter. Mutu screen dia pun menarik. Dan audio system yang hanya untuk penumpang hadapan ni cukup, saya rasa sangat cukup untuk menjadikan anda teruja, meremang bulu roma kadang-kadang dengar lagu raihan dalam ni tau. Terus terang saya cakap, memang bass dia sedap, dia punya apa tu treble dia sedap, just nice, ngam-ngam, bunyi dia sangat crisp, bunyi dia garing lah, macam bunyi exhaust RXZ zaman dulu, keting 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 tu. Ha, itulah. Dan Pioneer nak suruh saya pesan kepada anda bahawa sempena raya ni diorang ada kempen sama-sama berceria hari raya. Bermula daripada 19 Mei lagi sehingga 30 Jun, anda boleh dapat pelbagai barangan percuma. Yang ada dekat saya kali ni ada dua, iaitu bag baju, luggage bag, cabin bag Giordano, dan apa dia ni? Pemegang handphone jenama Oxoyoy. Ya, kau jangan kutuk nama dia macam nama Jawa sesat, tapi saya rasa ini antara phone holder yang terbaik. Ada kan saya beli head unit Pioneer sebab saya nak dapat benda ni saja. Si quality dia tu menarik. Seriously, this is one of the best. So, itu saja daripada saya. Sistem audio Pioneer. Jadi jika anda nak upgrade audio anda dan anda tak nak pening kepala, anda tak tahulah toke tu cakap, you pasang ini, pasang itu, berserabut kepala, cari saja pengedar Pioneer, pasang set mereka lengkap daripada speaker kepada subwoofer, kepada amplifier, kepada head unit, semua set satu brand. Sebabnya Pioneer memang mereka cipta produk-produk mereka untuk digunakan dengan komponen-komponen mereka. That is the best match, padanan terbaik, dan menjimatkan duit lah. Okay, selamat hari raya, maaf zahir batin, dan drive safe kawan-kawan. Assalamualaikum.